Hai, assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua. Okay, semua orang yang sedang, semua student, semua pelajar-pelajar SPM, right, semua pelajar-pelajar SPM dan juga yang form 4 KSSM pun boleh tengok ni. Alright, okay. So, ini adalah okay, bersama dengan saya, Cikgu Berg. Alright, Cikgu Berg, dan hari ni kita akan belajar fizik lah. Alright, fizik macam biasa. Kan, okay, jumpa saya je mestilah fizik, kan? Alright, so, okay. So, hari ni kita akan belajar tentang fizik, iaitu saya nak pergi kepada tajuk yang ramai minta. Ramai minta tajuk ni. Agak-agak tajuk apa, kan? Hai Ajwat. Ramai yang minta tajuk ni. Apa tajuk dia agak-agak? Fizik lah. Fizik iaitu tingkatan 4. Siapa boleh teka? Saya boleh teka. Hai Aisyah. Saya boleh teka. Ni tajuk ni ramai yang minta tajuk ni. Walaupun saya dah pernah dalam kelas banyak kali dah saya explain. Tapi tak apa. Untuk kamu, alright, untuk awak-awak semua, saya lagi sekali saya akan explain. Alright, okay? So, okay, sebelum saya start, okay, jangan lupa, okay, sebelum saya start, jangan lupa malam ni kita ada live dekat Facebook juga, okay, dekat FB PTTI, di mana ada tetamu jemputan. Right, tetamu jemputan di mana korang, apa, kamu semua boleh mendapatkan motivasi daripada Dr. Syukri. Alright, okay. Jangan lupa juga, okay, jangan lupa juga kepada sesiapa yang tak tahu nak buat apa pada hari Sabtu ni. Alright, yang tak tahu nak buat apa, yang duduk kat rumah kan, mengambil gambar kan. Alright, so, kalau tak tahu buat apa, jom join seminar PTTI, iaitu seminar Mampu, Skor, SPM. Alright, Mampu, Skor, SPM. Khususnya untuk pelajar-pelajar SPM lah. Alright, dan SPM dan semua tiga tempat pun boleh join juga. Alright, iaitu secara percuma sahaja. Macam mana nak join? Korang boleh pergi kepada pergi website www.mampuskorspm.com. Alright, mampuskorspm.com. mampuskorspm.com. So, tempat, kalau tak tahu apa, join lah sekali. Alright, okay. Hai, waalaikumsalam. Okay, so jom, mari kita start. Okay, yang pertama, hari ni kita nak buat tajuk apa? Alright, hari ni kita akan buat tajuk, saya akan terangkan tajuk macam mana nak lukis rajah sinar pantulan. Alright, macam mana nak lukis rajah sinar pantulan, which is saya rasa ramai sangat yang minta. Okay, ramai sangat yang minta macam mana nak buat rajah sinar ni. Kenapa saya confuse lah bila keluar je soalan macam ni, dah tak tahu dah macam mana nak buat, padahal sebenarnya sangat-sangatlah senang. Alright, okay, memang sangat-sangat simple, sangat-sangat senang dan simple lah. Okay, kalau nak tahu simple, meh join. Okay? Alright, so korang boleh share. Kamu boleh share video ni kepada kawan-kawan yang lain. Alright, boleh share video ni kepada kawan yang lain. Kalau awak rasa membantu, boleh share supaya kita boleh belajar sama-sama dan berjaya sama-sama. Okay? Okay. Hai Hakimi. Hai Hakimi. Alright, so jom now. Benda yang pertama, macam mana kita nak pergi kepada rajah sinar? Macam mana nak lukis? Alright, kita ada dua jenis cermin. Okay? Dua jenis, kita ada dua jenis cermin, iaitu cermin satah dan juga cermin melengkung. Okay, saya punya suara clear ke? Suara saya clear? Clear? Alright, cun. Kita ada dua jenis cermin, iaitu cermin satah dan juga cermin melengkung. Dan saya rasa kalau pantulan untuk cermin satah tak ada masalah kot. I sama dengan R. Sudut pantulan adalah sama dengan sudut sudut pantulan. Sudut tujuh sama dengan sudut pantulan. Incident angle adalah sama dengan reflective angle. Alright, reflected angle. Alright, untuk yang ini pula, kita ada, untuk cermin melengkung, kita ada dua, iaitu cermin, apa ni? Cermin cembung dan cermin cekung. Dua tu cermin cembung, iaitu convex mirror dan juga concave mirror, cermin cekung. So, ini dua-dua cermin ni lah yang selalunya pelajar akan, apa ni, pelajar akan confuse. Macam mana lukis macam mana ni betul ke Selalunya dekat paper 1 dia akan bagi awak contoh, dia bagi awak cermin cekung. So dia bagi satu apa ni, ni gambaran lah, gambaran untuk paper 1, gambaran untuk paper 1 physics. Bagi awak satu cermin cekung atau cermin cembung, dan dia bagi dekat situ, dia bagi objek dekat mana-mana lah dia nak letak. Right, dekat mana-mana dia nak letak, dan dia kata sama ada dia boleh tanya rajah sinar yang betul. Alright, dia bagi banyak rajah sinar. So, dia suruh awak pilih mana satu yang betul. Okay, mana satu yang betul. Yang kedua, selalunya soalan dia akan tanya, apakah ciri-ciri image? Apakah ciri-ciri image yang terhasil kalau objek awak dekat sini ada cermin cekung
objek awak dekat mana. So apakah ciri-ciri image yang terhasil? Okay, so benda tu awak kena learn. Alright, benda tu awak kena learn. So macam mana nak buat? Okay, pertama kita akan pergi kepada cermin cembung. Tapi sebelum tu, okay, sebelum tu awak kena ingat macam mana kaedah-kaedah untuk melukis. Ada beberapa jenis kaedah. Alright, ada tiga. Ada tiga jenis kaedah. Yang pertama, okay, kaedah nak lukis, iaitu kita cerita pasal hukum pantulan. Okay, hukum pantulan. So dalam hukum pantulan, kita ada tiga benda. Alright, kita ada tiga benda. Yang pertama, okay, yang pertama, pergi tegak lalu F. Okay, yang pertama, pergi tegak lalu F. Okay, yang kedua, ni saya pergi secara ringkas lah eh. Yang kedua, pergi F dia lalu tegak. Apa benda ni? Tak apa, kejap lagi kita akan tengok. Okay, kejap lagi kita akan tengok. Pergi F lalu tegak. Dan yang ketiga, yang ketiga, pergi 2F ataupun C. Alright, pergi 2F, dia akan patah balik. Okay. Benda ni yang awak kena ingat. Hukum pantulan. Alright, benda ni yang awak kena ingat. Okay, so yang pertama kita akan pergi kepada cermin cembung. Okay, cermin cembung. Cermin cembung. Alright, cermin cembung. So, untuk cermin cembung, bentuk dia bagaimana? Ah, cembung lah, bukan kembung. Cembung ni dalam bahasa Inggeris adalah convex. Convex mirror ya, bukan convex lens. Alright, convex mirror. Okay, so yang pertama kita akan ada satu line. Okay, kita ada satu line. Dan selepas tu kita ada cermin cembung. Okay, make sure bila nak lukis, alright, bila awak nak lukis, awak nak lukis kat rumah tu, nak buat nota, alright, 2cm, F, 2F. Okay, 2F, 2cm, alright, 2cm, F, 2F. So, awak akan dapat, apa ni, yang kemas lah, okay, diagram yang kemas. Okay, now, hi Aizila, alright, hi. Okay, so, bila cerita pasal cermin cembung, okay? Bila cerita pasal cermin cembung, hanya ada tiga saja ciri-ciri image yang terhasil. Right? Hanya ada tiga je. Dekat mana, walau di mana jua objek tu berada, hanya ada tiga sahaja ciri-ciri image yang terhasil. Okay? Apa ciri-ciri image dia? Iaitu keningat wood. Wood. Okay, wood. Form 4 punya je. Form 4 ada. Form 4. Yes, form 4 KSSM dan juga form 4 KBSM. Alright? Okay. Wood. Ingat wood. Iaitu V, U, D. Wood. Ataupun dalam bahasa Melayu, daripada bawah ke atas, K, T, M. Bawah, K, T, M. Apa benda tu? Mesin juga. Dekat mana sekali, okay, dekat mana pun, di mana jua korang punya objek. Contoh saya letak objek saya berada di antara 2F dan juga F. Ini adalah kita punya objek. Okay lah, kita punya objek. Okay, so mass ini tengok. Okay, ini objek. Okay, yang pertama, untuk cermin cembung ataupun convex mirror, awak kena menggunakan hukum pantulan nombor 1 dan nombor 3. Mana nak tahu benda tu? Hafal. Okey, kena hafal. Sebab kalau dalam buku dia akan terangkan benda ni, dan selalunya susahlah. Amal nak guna mana, nak guna mana. So, saya dah ringkaskan untuk kamu semua. Hafal. Cermin cembung 1 dan 3. So, satu kata apa? Pergi tegak. Okey, kita guna nombor 1. Satu kata apa? Pergi tegak lalu dekat F. Yang pertama, pergi tegak. Okey, pergi tegak, dia akan lalu pada titik F. Ni titik F kita. Ha, pergi tegak lalu dekat titik F. Okey, yang kedua, cara yang kedua, dia menggunakan hukum pantulan yang ketiga. Ketiga kata apa? Ketiga kata pergi 2F, dia patah. Pergi 2F, dia patah balik. Ha, daripada sini ke sini kita pergi kepada 2F.
pergi 2F dia patah. Dekat mana sinar pantulan yang bertindih? Antara dua-dua ni, dekat mana sinar pantulan yang bertindih? Dekat mana sini? Sini. Ini adalah kita punya image. Right? Image. Sini bertindih kan? Situlah kita punya image. So, ini objek, ini image. Yang pertama, image berada di belakang cermin. Dia adalah image yang virtual ataupun maya. Okay, virtual ataupun maya. V, virtual ataupun maya dalam bahasa Melayu. Okay, yang kedua, okay, yang kedua, U. U adalah, ini tegak, ini pun tegak. Ada terbalik tak? Tak terbalik. So, dia adalah upright. Okay, upright ataupun tegak. Oh, yang tu tak nampak eh. Tengok sikit. Ada yang tak nampak? Yeah, form-form punya. Sebentar, saya tengok sikit. Oh, bawah tu tak nampak kan? Tak apa-apa, tak nampak. Okay, tak apa-apa. Saya tulis balik. Oh, dekat huruf D ni tak nampak eh. So, sampai sini lah. Okay, cuy. Alright, so kita letak dekat sini. Okay, lagi sekali. Kita buat lagi sekali. Jangan risau. Kita buat lagi sekali. So, tak apa-apa, tak nampak. Alright, so kita kalau ciri-ciri image yang terhasil, walaupun di mana jua objek tu berada, awak kena ingat yang pertama adalah VUD. Okay, VUD. V-U-D. Ataupun dalam bahasa Melayu, K-T-M. Okay, K-T-M. Yang pertama, kita buat balik. Image berada di belakang cermin. Oh, dia adalah image yang virtual dalam bahasa Inggeris. Maya dalam bahasa Melayu. Lepas tu, image yang terhasil adalah tegak. Nampak ni, ni tegak. Ada terbalik tak? Tak ada. So, dia adalah image yang upright dalam bahasa Inggeris dan bahasa Melayu adalah tegak. Yang ketiga, alright, yang ketiga, ini besar. Image jadi kecil dalam bahasa Melayu adalah diminish. Ataupun kecil. Kefahaman. Okay, kefahaman. So, cermin cebong, walau di mana jauh, walaupun objek awak berada dekat belakang ke, dekat depan ke, image yang terhasil, ciri-ciri image terhasil hanya ada tiga sahaja. VUD ataupun KDM. Okay, simple kan? Simple. Simple sahaja. Alright? So, settle untuk cermin cebong ataupun convex mirror. Okay, now, jom kita pergi kepada yang next. Alright? Kepada yang next. Yes, ni adalah form 4, okay? So, next kita pergi kepada cermin cekung. Okay, cermin cekung. So, untuk cermin cekung, benda yang sama kita akan pakai. Okay, benda yang sama kita akan pakai. Iaitu hukum pantulan. Okay, hukum pantulan yang sama. Iaitu kita ada 3, 1, 2 dan 3. Baik, kita okay, benda yang sama kita pakai, kita ada hukum pantulan, ada tiga hukum pantulan. Pergi tegak, lalu F. Pergi F, lalu tegak. Alright, pergi 2F, dia patah, balik. Ingat benda tu. Alright, now, next. Okay, terbaik. Okay, now. So, untuk cermin cembung, kita pergi terus kepada cermin cembung. Okay, cermin cekung, cermin cembung dah. Cermin cekung, ataupun dalam bahasa Inggeris adalah concave. Concave mirror. Life ni safe tak? Safe-safe. Life ni adalah safe kan? Jangan risau. Cermin cekung ni yang lambat-lambat ni. Kan? Tapi tak apa. Jangan risau. Okay, awak tengok ni. Yang pertama, awak kena hafal benda. Okay, kena hafal. Perlu ke hafal? Ya, wajib. Hafal. Right? F, 2F. F, 2F. Tengah, tengah dan tengah. Okay? Ingat, tengok ni. Rizwan, risau, rimau, vuim, vum. Rizwan, risau, rimau, vuim, vum. Apa benda ni? Ini adalah ciri-ciri image yang
terhasil. Kalaulah objek tu berada pada lebih daripada 2F, dia akan mengeluarkan ciri-ciri image yang read. Read. Real inverted diminish. Real inverted diminish. Kalau kat mana-mana pun, kalau dekat F, viewing virtual upright infinity magnify. Kena hafal benda tu. Alright, read, wrist, rim, vim, vum. Okay, so jom kita pergi kepada yang pertama. Saya nak pergi kepada yang ini, iaitu apabila image objek, objek berada lebih daripada 2F yang pertama. Objek awak, iaitu you, objek tu, you tu adalah objek, okay, you tu adalah objek, berada lebih daripada 2F. Okay, objek berada lebih daripada 2F. So, bila objek berada lebih daripada 2F, apa yang awak kena ingat, right? Mana? Lebih daripada 2F, apa yang awak kena ingat? Awak menggunakan hukum pantulan 1 dan 2. 1 dan 2. Okay, 1 dan 2. Dan kalau awak tengok, okay, kalau awak tengok, kalau lebih daripada 2F, awak akan dapat read. Real inverted diminish. Dalam sebenarnya ada ke? Dalam sebenarnya tak ada. Dia payah sikit, eh? Dia payah sikit kalau awak nak hafal. So, hafal bahasa Inggeris dulu, lepas tu baru awak translate lah. Alright? Okay, awak pun dah form 5 dah lah, nasib tak kan? Okay. Rizwan Disau Rimo Vivo. So, sepatutnya awak akan dapat RID. Okay, you lebih daripada 2F. Jom kita tengok. Betul ke dapat RID ni? Okay, jom. Alright. So, daripada sini, sini ke sini. 2cm, 2cm. 2F, F, tengah, tengah dan tengah. Alright. Okay, now. So, objek awak berada lebih dari 2F, so dekat bahagian ni. Dan sepatutnya awak akan dapat read. Rizwan. Real inverted diminish. Betul ke dapat read ni? Okey, yang pertama, dia menggunakan cara 1 dan cara 2. Okey, cara 1 dan cara 2. Nombor 1 kata apa? Nombor 1 kata pergi tegak lalu F. Okey, pergi tegak. F kat mana? F kat sini. Lalu F. Okay, pergi tegak lalu F. Okay, pergi tegak lalu F. Yang kedua, kedua kata apa? Kedua kata nombor 2. Pergi F lalu tegak. First dia bagi F dulu. Pergi dekat F lalu dekat tegak. Lalu dekat tegak. Begitu. Nampak? Semua orang nampak? Okay, so cari sinar pantulan, pantulan yang dah dipantulkan, yang bertindih. Kalau awak tengok yang ini, bukan. Sebab ini adalah sinar 7, ini baru sinar pantulan. Awak tengok ini dengan ini. Nampak, ini adalah sinar yang dah dipantulkan, ini adalah sinar yang dah dipantulkan. So, dekat mana? Sini awak punya image. Faham? Senang kan? Simple, simple, easy. Okay, easy. Di mana betul tak? Okay, yang pertama. Yang pertama kita tengok. Image berada di depan cermin. Okay, depan cermin. Dia adalah image yang nyata. Ataupun dalam bahasa Inggeris adalah real. Betul. Lepas tu, image ni tegak. Dah, objek ni tegak. Sama sampai dah lepas dipatuhkan, terbalik. Inverted. Lepas tu, ini besar. Sampai sini nampak? Dia mengecil. Nampak? Dia mengecil. Diminish. So, betul tak dapat read? Betul. Okay, betul lah kita akan dapat read. So, real tu apa? Real dalam bahasa Melayu adalah maya. Maya pula nyata. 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 I inverted. Inverted apa? Songsang. Diminish. Kecil. Begitu. Simple kan? Yes, simple. Easy. Patutnya awak boleh hafal. Tapi ini mana dapat? Hafal. Memang nak tak nak kena hafal. Cara ini lebih memudahkan korang. Okay, now next. Kita pergi kepada 2F lah pula. 2F. Okay, 2F.
So, apabila you berada pada 2F, you nombor 2 lah, you sama dengan 2F. Okay, you sama dengan 2F. Yes, masih sama, kita membolehkan cara 1 dan cara, right, cara 1 dan cara 2. So, daripada sini, jom kita buat. Okay, kita nampak macam ni. Tegak kan? Alright, cik. Right, 2cm. So, ini adalah 2F. F, tengah, tengah dan tengah. So, objek awak berada pada titik 2F. Sini. Okay, objek awak berada pada titik 2F. So, kita menggunakan cara 1 dan cara 2. Okay, kita menggunakan cara 1 dan cara 2. Cara satu kata apa? Cara satu kata pergi tegak, right? Pergi tegak, dia akan lalu pada titik F. Alright? Pergi tegak, dia akan lalu pada titik F. Yang kedua kata apa? Yang kedua kita gunakan nombor 2. Nombor 2 kata pergi F. Okay, pergi F, dia akan lalu dekat tegak. Pergi F, dia akan lalu dekat tegak. So, cari sinar pantulan yang bertindih. So, dekat mana? Dekat area C. Dekat area C. Okay, so RIS. Betul tak kita dapat RIS? Jom kita lihat RIS. Okay, R. Yang pertama, imej yang terhasil berada di depan cermin, maka dia adalah imej yang nyata ataupun real. Okay, imej yang terhasil, ini tegak, sengit, terbalik, inverted, songsang dalam bahasa Melayu. Okay, dan yang ketiga, imej ni besar. Okay, besar sampai sini, eh, sama lah, nampak? Sama. So, dia adalah S, same size. Same size dalam bahasa Melayu, sama size lah eh. Nampak? Kan? Baru nampak. Baru nampak. Semua orang okey? Semua orang okey? Semua orang faham? Semua orang clear? Boleh eh? Okey, cuti baik. Okey, now. Mungkin ada yang sambil-sambil apa ni, PKP ni kan, tak tahu buat apa, sambil-sambil nak main game, yang tengah-tengah tengok ni. Sampai-sampai tu korang boleh study jugalah. Alright, okay. Now, tengok ni. Itu U sama dengan 2F. Okay, itu adalah U sama dengan 2F. So, next. RID dah, RIS. Sekarang kita nak pergi kepada RIM. RIM. Okay, RIM. Okay. RIN pun menggunakan cara yang sama, tapi saya tak nak, saya nak pergi kepada ni lah, apabila U kurang daripada F. Okay, apabila U kurang daripada F. U kurang daripada F. Ha, ini dia tricky sikit lah. Right, dia agak tricky. Okay? Alright, so now, U kurang daripada F. So, U kurang daripada F, kita menggunakan cara 1 dan cara 3. Tadi 1, 2, 1, 2, 1, 2. Sekarang ni kita guna 1 dan cara 3. Okay? Alright. Okay, yang sambil-sambil tengok tengah mungkin dekat dalam bilik, tak tahu nak buat apa, sambil-sambil main game tu semua eh, korang jangan lupa eh, Sabtu ni kita akan adakan seminar Mampu Skor SPM. Right? Mampu Skor SPM, di mana benda ni adalah percuma. Right? Percuma. Free je untuk korang. Right? Free je untuk korang. So korang boleh daftar dekat Mampu Skor SPM. Alright, pergi, pergi sekarang, pergi sekarang. Alright, pergi sekarang. Okay, pergi daftar. Alright, now. Okay, so, jom kita sambung. Okay, jom kita sambung. Okay, now. Kita pergi kepada U adalah sama dengan F. Eh, kurang daripada F. So, 2cm. F, 2F, tengah, tengah dan dah daftar. Terbaik. Yang dah daftar memang terbaik. Korang memang terbaik. Okay, cuy. Okay.
Now, free je, benda ni percuma je untuk korang. So, rugilah kalau tak daftar, eh. Korang muka buat apa kat rumah kan, PKP tak boleh keluar. So, daripada korang buang apa, habiskan masa main game semua tu, why not join je. Benda ni percuma untuk korang. Korang pun ada siapa yang yang akan mengambil menduduki SPM tak lama lagi. Alright, boleh jadikan ini sebagai korang punya revision. So, daftar. Alright, daftar sekarang. Okay, now. Now, kita akan pergi kepada you. Bila you kurang daripada F, iaitu daripada ada di sini. Saya pun dah terbaik. Okay, yang dah daftar, korang memang terbaik. Alright, cik. Okay, yang belum daftar, boleh pergi daftar lagi. Yeah. Mampuskorspm.com. Okay, mampuskorspm.com. Kita pergi kat situ, eh. Alright, so, you, ini adalah kita punya objek. Ini adalah kita punya objek. Yang kedudukan 2F dan F tu mesti 2cm ke cikgu? Ya. Okay, kalau awak nak lukis, okay, tak kisah pun berapa cm. Okay, tak kisah pun berapa cm. Cuma kalau awak nak lukis untuk nota, better lah buat 2cm. Sebab apa? Nak cantik. Kan nak kemas supaya awak faham. Kan nanti kan bila awak lukis sini 1cm, sini 3cm, lain-lain. So, awak punya raja sinar akan jadi pelik. Raja sinar awak akan jadi pelik nanti. So, buat 2cm, sini 2cm. So, senang. Mudah, memudahkan korang. Okay, now, so next. Apabila U kurang daripada F, menggunakan cara 1 dan cara 3. So, yang pertama, dia kata apa? Pergi tegak, lalu F. Pergi tegak, okay, pergi tegak, lalu dekat F. Ini kena pergi ke belakang sikit. Ha, ke belakang sikit. Alright, pergi tegak, lalu F. Boleh? Ya, begitu. Saya tengok komen korang kat sini. Okay, ini tegak dia akan lalu. Yang kedua, yang kedua kata apa? Yang ketiga, yang ketiga kata pergi 2F, dia akan patah balik. So, daripada point ni, ini 2F berada di sini. So, terus pergi ke sana. Nampak? Begitu. Boleh? Settle. Okay, settle dekat bahagian tu. Maka korang tengok dekat mana sinar pantulan yang bertindih. Sinar pantulan yang bertindih berada di belakang cermin. Okay, berada di belakang cermin. Okay, now sepatutnya korang dah tahu dah apakah ciri-ciri imej yang terhasil. Korang boleh nampak. Oh, vroom. Betul, tak dapat vroom. V U M V. Image ni berada di belakang cermin. Dia adalah image yang maya, virtual. Okay, dalam bahasa Inggeris adalah virtual. Image ni tegak. Sampai sini pun tegak juga. Dia tak terbalik. So, dia adalah image yang upright. Image yang tegak. Yang ketiga, image ni kecil. Objek ni kecil. Sampai sini dia besar, dia magnify, dia membesar. Magnify. So, betul tak kita dapat zoom? Betul. Alright. So, itu adalah cara-cara untuk melukis rajah sinar. Sampai tu semua orang clear. Yang penting awak faham teknik dia. Yang penting awak tahu macam mana nak gunakan benda ni. Alright. So, okay. So, kenapa garis tu putus? Garis-garis tu berada di belakang cermin. So, kena putus. Putuslah. Alright, okay. So, saya rasa itu sahaja. Okay, itu sahaja kita pun dah ni. Alright, dah sampai ke penghujungnya. Okay, kepada korang, kepada kamu semua yang belum mendaftar lagi, yang belum mendaftar untuk mampuskorspm.com. Untuk mampuskor, so korang boleh pergi pada mampuskorspm.com untuk attend, untuk join seminar percuma, which is free. Percuma untuk korang. Iaitu pada hari Sabtu. Dan jangan lupa juga, malam ni kita ada live, alright, in live oleh tetamu khas, alright, siapa yang memerlukan motivasi, itu boleh dapatkan dengan Dr. Syukri, alright, so kau boleh dapatkan untuk malam, alright, okay, so jangan lupa, mampuskorspm.com, daftar, jangan tak daftar, alright, thank you so much, assalamualaikum dan salam sejahtera and bye-bye.